Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama dengan saya Dr. HD. Hari ini Ustaz akan membicarakan mengenai kelebihan bagi orang yang membaca surah Al-Mulk. Tahukah kita, surah Al-Mulk merupakan salah satu surah yang akan menjadi pendamping kita di kubur nanti, yang akan melepaskan kita daripada azab kubur. Seperti mana di dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis yang dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi di dalam sunannya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, terdapat satu surah yang mempunyai 30 ayat yang mana ia akan mencegah seseorang daripada azab kubur dan akan memberikan syafaat sehingga diampunkan dosanya. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, surah Tabarakallazi, iaitu surah Al-Mulk. Imam Ibnu Mas'ud menceritakan bagaimana surah Al-Mulk ini dapat menghalang daripada seseorang diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika mana datangnya siksaan daripada arah kaki, maka tidak akan terkena siksaan kubur disebabkan adanya surah Al-Mulk. Dan begitu juga bila datangnya di perut, maka surah Al-Mulk akan menghalang daripada terkenanya siksaan kubur. Dan begitu juga daripada arah kepala, maka amalkan surah Al-Mulk sebelum daripada tidur. Kita amalkan surah Al-Mulk, kita baca surah Al-Mulk tidak panjang, hanya 30 ayat, kerana dia akan menjadi penghalang kita sewaktu di dalam kubur dan akan diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Moga-moga dengan sedikit amalan yang kita buat dirahmati dan diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan jangan kita lupa, biar perlahan asal berjalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.